Saya menjagani kebenaran dia tahu. Bapak kemerdekaan itu memekikkan 7 kali merdeka. Merdeka! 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 Jika kita sebut tentang nama Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Rentap ataupun Tok Janggut, sudah pasti rakyat Malaysia mampu meneka bahawa mereka semua adalah tokoh-tokoh yang telah berjuang untuk menuntut kemerdekaan negara kita. Tetapi, tahukah anda, walaupun tidak mengangkat senjata, tetapi tokoh wanita ini perlu juga diingati oleh semua rakyat Malaysia, di mana beliau telah mendapat gelaran Tokoh Gelang Kemerdekaan. Ha, siapakah tokoh gelang ini? Jom kita kenali siapakah beliau. Datuk Siti Rahma binti Kasim merupakan seorang bekas guru di Sekolah Perempuan Melayu Sungai Star, Parit Bunta Perak. Namun, beliau berasal dari Kampung Batu Hampar, Rembau, Negeri Sembilan dan dilahirkan pada 30 November 1926. Ha, kalau nak tahu, Siti Rahma ni merupakan orang Malaysia pertama yang menyerahkan gelang emas, iaitu hadiah pernikahan daripada ayahnya kepada Tunku Abdul Rahman. Mesti semua orang fikir, kenapa sampai digelar toko gara-gara beri gelang emas saja? Kalau nak tahu, zaman dulu, pemberian gelang emas itu sangat-sangat bermakna dalam perjalanan Tunku Abdul Rahman untuk menuntut kemerdekaan. Ha, kalau kawan-kawan nak tahu, pada tahun 1957, Tunku Abdul Rahman telah adakan satu mesyuarat secara kecemasan di Bandar Hilir Melaka, di mana beliau pada masa itu mengatakan bahawa Parti UMNO tidak mempunyai dana atau tidak mempunyai wang yang cukup untuk membantu menghantar beliau sebagai perwakilan untuk rundingan kemerdekaan, dan beliau meminta derma daripada orang ramai. Ini adalah contoh kata-kata Tunku Abdul Rahman pada masa itu. Kita sebenarnya, kita tak cukup duit nak pi. Kita nak kena pakai banyak nak tanggung kami kat sana. Jadi, lepas mendengar kata-kata daripada Tunku Abdul Rahman yang telah menitiskan air mata pada ketika itu, Siti Rahma masa itu terasa yang dia patut membantu Tunku Abdul Rahman. Dan pada masa itulah Siti Rahma merupakan orang Malaysia pertama yang menyerahkan gelang emas, iaitu hadiah pernikahan daripada ayahnya kepada Tunku Abdul Rahman. Dan tujuan beliau menyumbangkan gelang emas itu adalah untuk membantu pembiayaan perjalanan ke London dalam menuntut kemerdekaan tanah Melayu dari Inggeris. Disebabkan itulah beliau digelar sebagai Tokoh Gelang Kemerdekaan. Gara-gara kata-kata Siti Rahma seperti ini, saya menyeru para hadirin hadirat, kaum wanita yang penuh dengan emas. Emas boleh dibeli, kemerdekaan tak dapat dibeli. Sila berkorban. Ha, akibat daripada tindakan berani seorang wanita muda ketika itu, jadi seluruh dewan bagaikan tersentak, malah Tunku sendiri pun terharu melihat pengorbanan seorang anak muda, apatah lagi merupakan seorang wanita. Jadi, majoriti yang hadir pada persidangan tersebut menyerahkan barang-barang berharga yang terdapat pada diri mereka untuk disumbangkan buat kemerdekaan negara. Tapi, kalau kawan-kawan nak tahu, sumbangan yang diberikan oleh Siti Rahma ni sebenarnya tidak dipersetujui oleh ibunya sendiri. Ha, Siti Rahma cuba merahsiakan hal gelang emas ini kepada ibunya. Tapi ibunya telah mendengar sendiri perbuatan Siti Rahma itu daripada mulut orang lain. Apalagi, jadi Siti Rahma pun telah dimarahi oleh ibunya sendiri. Dan bukan setakat itu saja, Siti Rahma juga dipukul sehingga berdarah. Tapi ini tidak melunturkan semangat Siti Rahma untuk terus berjuang. Malah bajunya yang berdarah itu disimpan sebagai kenangan titisan darah kemerdekaan. Ha, bukan calang-calang orang Siti Rahma ni sebenarnya.
sebab beliau juga pernah berkecimpung dalam dunia politik. Beliau pernah dilantik menjadi pegawai penerangan UMNO Malaya di bawah kepimpinan Allahyarham Tun Hussein dan Tan Sri Syed Jaafar Albar. Selain jadi ketua kaum ibu bahagian Rembau, beliau juga merupakan wanita pertama yang menyandang jawatan sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri di Negeri Sembilan, kawasan terentang dari tahun 1959 hingga 1969 atas tiket Perikatan. Siti Rahmah juga telah memegang jawatan seperti Pengerusi Pertubuhan Kebajikan Islam Negeri, Perkim Negeri Sembilan dan Persatuan Ibu Tunggal Negeri Sembilan serta Timbalan Presiden Majlis Ibu Tunggal Malaysia. Beliau juga menjadi Ketua Persatuan Rembau Kaum Ibu selama 17 tahun. Kalau nak tahu, pengorbanan serta perjuangan beliau mendapat pengiktirafan dan beliau telah dianugerahkan Tokoh Wanita UMNO Malaysia, Tokoh Ibu Misali, Peringkat Negeri Sembilan, Tokoh Wanita Perkim dan Seri Kandi Negara serta telah diberi darjah kebesaran seperti Ahli Mangku Negara dan Johan Setia Mahkota. Disebabkan kehebatan itulah yang melayakkan beliau dipilih menerima Anugerah Tokoh Wanita Negeri Sembilan yang telah disampaikan oleh isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor pada tahun 2016. Ha, hebat tak hebat? Kesanggupan Siti Rahmah menyerahkan gelang emas hadiah perkahwinannya bagi membantu rombongan Perdana Menteri pertama Tunku Abdul Rahman Puchok Al-Haj ke London menuntut kemerdekaan menjadi sebutan sehingga kini. Jadi, wajarlah kalau rakyat Malaysia mengetahui tentang perjuangan tokoh wanita ini. Walau bagaimanapun, Siti Rahmah telah meninggal dunia di Kelana Jaya, Petaling Jaya pada jam 10.55 pagi, di mana kematian beliau telah diumumkan sendiri oleh anak perempuannya, Puan Sri Rohati Muhammad Majzub. Jenazahnya telah dibawa ke Masjid Al-Hidayah untuk solat pengebumian dan dikubumikan di Tanah Perkuburan Islam Bukit Kiara. Semoga arwah Siti Rahmah binti Kasim dicuci rahmat. Sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada arwah. Al-Fatihah.